They're very Oi, gulat dia macam biji dia saya buat. Dan. Dia punya ada color ni sikit. Ni, mesti mama ni pun dah order repeat kali. Wuhu. Wow. Alhamdulillah. Apa cantik tikus itu? Cili kering. Oh. Ada lagi ni. Mi goreng ni nama. Roti pisang. Ada. Feedback dah Gopal ni. Roti pisang. Mami. Dua ayam ya. Huhu. Dua meja. Walaupun tim B ajak tim A makan, tapi tim A berjaya mengajak tim B pula shopping. Satu-satu. Inilah namanya one team. Itu jam malam-malam tu. Bila kat Benji kena lagu Adunali. Mm. Jadi lah. Jadi. Masuk. Cepat Benji. Must have. Mak pula sedut tau. Ya, hari aku nak pergi Molten Brown tu nak tengok scrub. Itu tak ada kat Bista. Ha? Molten Brown sekejap lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tak payah beli rupiah nak. Beli long shom je. Dua tu lebih. Tapi semalam aku dah beli yang brown tu. Hari ni ada navy blue pula dah. Ini namanya Perani Skat. Look at this colour. Dear followers. Beautiful green. Cantik kan green dia? Kalau nampak perkenan, tak tahu kot KL ada ke tak, tapi rasa macam tak nampak. Oh, cantiknya. Brown. Pada aku baru dia jual print love tu yang tak pakai lagi. Dia ada ni juga, leather. Saya nak cari ni tadi. Lawa ni.
Ha ni. Ha, tengok tu dia berjam lagi nak. Tali pun cantik. Cantiknya. Mai kita cucuk dia apa. Cepat Fendi tak kalah tidur. Eh. Must have. Cucuk dia. Cucuk. Cantik tu. Buat biar kerja. Hitam. Lady dia okey kan? Kalau dia cantik. Lady dia lah. Mas eh? Tak ada fuel extra. Betul yang tadi. Ship ni pun cantik. Duduk sengat-sengat. Ini kalau terbalik je, duduk diam. Cantik Fendi. Dia punya hang beli Lurupiana yang harga sama dengan studio apartmen hang tu. Cantik ni. Buat makan-makan lunch. Dengan bos hang. Meletup tu. Cepatlah tolonglah. Ha, bawa macam tu pun cantik ya Allah Tuhanku Fendi. Kau mesti tak dapat lagi ni. Eh, yang tu tunggu kemudian. Rezeki Allah bagi. Tunggu-tunggu macam mati. Bila lagi lah. Nak tunggu siapa lagi bawa ke main London macam ni? Ha? Daripada mak ayam hang seorang ni. At least balik macam, oh ni aku main dengan mak ayam tu 2024. Duduk sebulan. Makan tinggung. Eh, makan tinggung. Apa? Makan tanggung. Makan tanggung biar tinggung. Belilah Fendi. Ya Allah, kita ni dah lah Zara. Tak boleh masuk. Asian tak boleh masuk. Kau tak boleh masuk. Apa tak boleh masuk. Semua tak boleh masuk. Yang ni je lah yang kita boleh beli. Supaya netizen tak kecam. Cepatnya. Tak nak takut apa lagi ada benda lain yang ada lagi. Brand mana ni? Brand lain semua yang tak mampu. Ni je. Dekat beli. Nak don't walk with us. Anak aku pun. Sama naik. Cantik juga pink ni kan? Light pink. Ni aku cucuk ampa ni. Tak tengah cucuk flowers. Cantik light pink dia. Ha, ni light pink dia. Last in the ni. Apa? Last item. Cantik juga colournya lah. Very Hermes. Allah, tapi tulisan ni pula. Dia pun ni kalau design tak terhenti nak stop. Besar ni kedai dia. Sari dia punya tu apa? Minyak? Tak tahu lah. Apa tu? Aku nak rubak tu. Wash, shampoo. Cantik hijau dia. Ali, nak makan mi gantung tak? Mi gantung. Fungsi dia tempat kita nak masarap. Sarap Filipina Bistro. Ami tarik. Jepun. Ini ada logo Timbi. Maskot. Cukup telinga. Tengok cantik kedai berburi ni. Awa. Dia pakai curtain je ni. Ha? Cantik kan? Haa, balut je budi kita dengan curtain ni. Untuk atas tak LED. Sebab curtain tu dia ikut tangga tu semua. Nampak tak?
Cantik. Sikit je bajunya. Ya. Ha. Tapi kena sama dengan kapet lah. Kita orang lah. Kena baju sikit. Macam macam tu je. Lepas tu cakap one in the world. Scam orang. Only this one. Cantik kan? Tak, dia punya curtain tu tawa. Actually plumbing ni kalau orang nak buat lalal. Buat simple macam tu je hang. Eh, tak ada. Kan ya, cantik je. Tapi sebab dia sama dengan kapet kan? Betul. Lepas tu kereta dia tu bawah kornis. Untuk atas tu kena ada LED lah of course. Tapi tak jadi rumah orang biasa lah. Atuna. Tengok dia. Cantik warnanya. Tapi tu papan tu nak display apa? Oyster bar. Mesti sedap roti dia kan? Roti dia mesti sedap. Macam apa nama? Olive oil bersama dengan nama tu tak tahu lah. Bukan apa nak makan gopal je kat tadi. Kita makan seafood restoran lah. Oh, dia guna air fresh lah. Dia punya rekor. Nanti lah, Lee. Kita tengok kek-kek dulu. Boleh kita balik. Alis sneakers. Ayo, Israel. Ni yang nak masuk. Masuklah, kita jamu mata. Sejaknya cherry ni. Oreo cherry cheesecake. Ni bukan dekat sebelah Atlantan je ke? Yelah, sama. Mesti kita lintas apa? Kali betul dia lepas airport lah tu. Tak payah masuk. Israel kan? Israel kah? Cafe Dunia C. Pasal dia ada pistachio ice latte ni. Mana kita? Bagaimana? Okeylah, Sat. Kan tak kesian kakak aku. Makcik Arab minum kat Israel. Arab tak kisah, dia pun kau kira. Kak dekat Ang kan? Wuhuu! Ali tengok hari ni kan? Kek batik. Pistachio kek batik. Ha, nah, melingkuh. Sedapnya apple cinnamon cake ni. Kita kish kot kan. Dia buat ice cream pistachio. Kita kish ni. Kita kish tak sokong Israel kan? Tidak. Dia nak bom ni saya kan. Oh, dia tu pun sedikit batik. Apa tengok ah, apa ingat Team B tu pergi makan je kan. Dia pun sambung pergi shopping, dia pun bagi paper bag dia ni dekat Team A. Ya. Ha, semua kita buat balik. Lagu mana kita? Sudahlah. Dia pun mengikut pergi tempat lain. Ya Allah, dah tu boleh tunjuk lagi tu. Ali tengoklah ni orang ni, ya Allah. Dengan tok-tok pun bawa beg. Saya pun bawa juga.